puasa. Puasa ialah menahan diri daripada lapar dan dahaga, juga memelihara keinginan hawa nafsu. Apakah pula faedah berpuasa? Faedah berpuasa ialah untuk menambahkan rasa kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala, di samping meningkatkan takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mengapa kita perlu bersyukur? Kerana tanpa kesyukuran, menandakan seseorang itu tidak beradab. Atau tanpa bersyukur, tidak ada penambahan.